42. 46. 47. 52. 57. 66. 58. 66. 64. 75. 4. 54. 45. 56. 57. 62. 14. 18. 22.
96. 202. 30. Hey, wait a minute. 22. 24. 25. 35. 45. 30. 44. 50, Kyle Wormsman. Disco. No, I don't know this one at all. 64. 64. 70. Oh, that was us. Yeah. 71.
til. Thank you.
70. Yeah.
70.
60. Yeah.
Okay. Kommer der.